A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dalam ruangan yang masa yang sebentar ini Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kita nikmat iman dan Islam. Sama-sama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah hari ini saya akan berkongsi ilmu tentang berkaitan dengan sirah nabawiyah ataupun khusus kepada tamadun Islam ya. Tamadun Islam. Saya akan menceritakan dan saya akan berkongsi pada pagi yang mulia ini insyaallah dan termohon yang dirahmati sekalian, yaitu berkaitan dengan satu tajuk yang hebat, yaitu berkaitan dengan Imam Asy-Syafi'i. Imam Asy-Syafi'i rahimahullah, subhanallah. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, apabila kita memperkatakan tentang tamadun Islam, kita kena tahu tentang siapa yang menubuh, siapa yang yang terlibat dalam mewujudkan ataupun dalam membawa Islam ini. Tidak bukan adalah Rasulullah SAW, Nabi Muhammad SAW. Kemudian siapa yang dia punya sahabat, kena ada sahabat-sahabat para nabi ya, dan juga para rasul ini dalam apabila mewujudkan apabila wujudnya satu arahan Allah Subhanahu wa taala, yaitu Islam, ataupun agama-agama sebelum itulah, daripada agama-agama daripada langit. Subhanallah. Jadi tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, Imam Syafi'i, nama sebenarnya Imam Syafi'i adalah Muhammad bin Idris bin Al-Abbas bin Utsman bin Syafi'i bin As-Sa'id. Allahu Akbar. Tempat lahir, tarikh lahir adalah pada tahun 150 Hijrah ataupun Masihnya 767 Masihi. Tempat lahir adalah di Gaza, Palestin. Gaza. Gelaran adalah Asy-Syafi'i. Tarikh meninggal adalah pada bulan Rajab tahun 204 Hijrah bersamaan dengan 820, masih pada usia 54 tahun di Mesir. Subhanallah. Taala kan di Mesir, Palestin dan Mesir dekat sahaja. Sifat pribadi Imam Syafi'i ialah mempunyai ingatan yang kuat, terang hati, bersuara merdu, bijak berbicara dan berhujah, sangat memuliakan guru. Subhanallah ya. Pendidikan Imam Syafi'i, tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, ya. Iya. Imam Syafi'i, tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, adalah dari segi pendidikan beliau, yaitu belajar Al-Quran dengan Imam Ismail ketika berusia 5 tahun. 5 tahun dari Nabi pada usia 5 tahun Imam Syafi'i telah belajar dengan Imam Ismail, yang mana hafaz Al-Quran ketika 9 tahun. Sebenarnya tuan-tuan dan puan, anak-anak kita ini tuan-tuan dan puan, walaupun Imam Syafi'i ini bercakap dalam Lughah Arabiyah kan, jadi mudahlah, mudah untuk menghafal Al-Quran. Dan teknik-teknik untuk membaca Al-Quran pun dia kan ada teknik-teknik dia lah. Cepatlah 9 tahun yang tuan-tuan dan puan hafal 30 juz tu. Imam Syafi'i, tuan-tuan dan puan, telah menghafaz kitab Al-Muwatta' Imam Malik ketika berusia 10 tahun. Kalau tempat kita itu ialah ada jam 4 lah Imam Syafi'i. Kita Muwatta ni yang ditulis oleh Imam Malik lah. Okay. Dan mula mengajar di Masjidil Haram menggantikan Imam Muslim ketika berusia 15 tahun. Subhanallah. Hebat kan? 15 tahun sudah mengajar di Masjidil Haram. Tentang yang dirahmati sekalian juga, Imam Syafi'i ini menguasai berbagai ilmu dalam Al-Quran, ilmu hadis dan juga tafsir. Subhanallah. Menguasai bahasa Arab dan kesemua lahjanya, serta mahir dalam penulisan, mengubah syair dan sajak syair. Imam Syafi'i ini tuan-tuan hebat. Dan amat indah dia punya syair lah. Subhanallah. Antara guru Imam Syafi'i ialah
Yang pertama Imam Malik bin Anas, Sufyan Uyainah. Sufyan Uyainah kita nampak banyak dia meriwayatkan hadis-hadis. Imam Ibrahim bin Yahya. Selain Mekah dan Madinah, tuan-tuan, Imam Syafi'i ini juga mengembara menuntut ilmu di mana? Di Irak, Parsi, Palestin dan Yaman untuk menuntut ilmu. Subhanallah, subhanallah. Orang-orang dahulu zaman dahulu pada zaman tabi'in dan tabi'in ini, mereka ini keluar daripada kampung halaman untuk menuntut ilmu, mencari guru-guru agama. Itulah tidak heran mereka mendapat adab yang bagus, akhlak yang bagus, rajin, bekerja sama. Itulah akhlak moral dan sebagainya, itu yang hebatlah. Itu kita nampaklah rajin bekerja, betul berhujah. Itu cepat dia matang menyelesaikan isu-isu masyarakat. Kemudian Imam Syafi'i ini sangat mengutamakan disiplin masa, yaitu 1/3 malam untuk beribadat, 1/3 malam untuk menulis ilmu pengetahuan. Dia menulis. Itu ibadah. 1/3 adalah untuk berehat. Mereka kalau 24 jam itu bagi 8 jam lah. Subhanallah. Imam Syafi'i ini banyak ilmu kata-kata, tuan-tuan. Yang kita boleh ikuti ialah setiap hari bertambah ilmu maka bertambahlah kejahilanku. Betul. Coba kita baca, insya-Allah tambah jahil lah kita. Membaca makin bertambah jahil itu. Subhanallah. Perut yang kenyang akan memberatkan badan. Maksudnya di sini siang, tengah hari, petang, malam makan saja, maka beratlah badan dia. Apalagi makan makanan yang karbohidrat nih, Allah Akbar. Membekukan hati, makan daging, tuan-tuan, makan daging, datang penyakit. Dan menumpulkan fikiran oleh makanan. Bukti kegigihan Imam Syafi'i rahimahullah, tuan-tuan, dasar untuk ilmu. Rajin mencari guru dari berbagai tempat. Kalau kita zaman sekarang ini, guru boleh cari kita. Tapi tak apa, tuan-tuan, itu adalah ibadah pula sebagai seorang guru. Guru boleh digaji. Tapi kita melihat, tuan-tuan, bukan semua pun digaji. Ada juga guru yang dia buat dia punya pusat ilmu, dia berkongsi di masjid-masjid. Dan kita pun datanglah, bawa kitab kuningan, boleh, tidak masalah. Jadi kertas catatan yang banyak menyebabkan biliknya menjadi sempit, tuan-tuan. Ini bukti dia. Imam Syafi'i ini suka menulis, subhanallah. Mengutip kertas terbang untuk mencatat ilmu yang telah dipelajari. Imam Syafi'i ini lebih ingatan hebat, subhanallah. Bersungguh-sungguh menghafaz catatan. Imam Syafi'i ini sifatnya lah dia menghafaz Al-Quran ini dengan bersungguh-sungguh sehingga biliknya kemas dan selesa. Bilik Imam Syafi'i, tuan-tuan, sambil sini buku saja nih. Belakang ini teknik-teknik kita telah buat infografik lah. Ini pula yang sijil semua itu adalah penghargaan bila kita berkongsi. Semua yang telah dibuat oleh Imam Syafi'i rahimahullah adalah mengasaskan kaedah-kaedah tertentu dalam mensabitkan hukum. Tuan-tuan, banyak pandangan Imam Syafi'i untuk menentukan hukum. Subhanallah. Tidak menerima kaedah istihsan. Dia tidak menerima istihsan. Imam Syafi'i ini mempersempitkan penggunaan akal dalam mensabitkan sesuatu hukum. Imam Syafi'i menggunakan nas-nas yang ada. Maknanya akal ini kurang salah digunakan. Kemudian yang keempat adalah sangat teliti dalam memberikan pandangan khususnya dalam masalah ibadah. Perempuan, bayangkan Imam Syafi'i ini, bila kita ambil uduk, tuan-tuan perempuan, Imam Syafi'i dia nampak titisan uduk nih. Mana dia nampak dosa-dosa itu mengalir, subhanallah. Itu kelebihan yang Allah bagi kepada Imam Syafi'i lah. Kemudian orang pertama yang menulis buku dalam bidang usul fiqh ialah Ar-Risalah. Namanya Ar-Risalah, sehinggalah digelar sebagai bapa usul fiqh. Usul fiqh, tuan-tuan perempuan, kalau kita belajar tentang usul fiqh, ini adalah satu bidang dalam agama, subhanallah. Berhujah dengan golongan anti hadis, tuan-tuan perempuan, ramai yang tidak menggunakan hadis pada Rasulullah SAW ini. Kalau tidak hadis, kalau dia beritahu Al-Quran yang betul. Jadi tuan-tuan perempuan, Imam Syafi'i ini tidak suka dengan yang anti hadis ini. Tuan-tuan perempuan, kitab-kitab Imam Syafi'i, tuan-tuan perempuan, saya boleh terangkan di sini. Yang pertama dalam bidang usul, boleh kita cari sendiri ya. Dulu saya cari buku nih. Sekarang banyak lagi buku nih, tapi dia punya perbahasan dalam. Kemudian diterjemahkan dalam bahasa Melayu lah. Ada Ar-Risalah satu.
ibtalul istihsan. Kemudian ahkamul Al-Quran dalam bidang fiqh, itu dalam usul fiqh tadi. Dalam usul fiqh dalam bidang fiqh adalah al-mukhtasar al-kabir. Al-mukhtasar al-kabir. Subhanallah, ringkasan-ringkasan yang kita besar lah. Kemudian hadis, dalam bidang hadis yang perempuan ialah ikhtilaful hadis. Ada, kita cari di library ada tu. Terjemahan dia pun ada. Tapi kalau baca yang Arab punya, ya Allah, lagi hebat lah. Al-Musnad, karangan Imam Syafi'i. Al-Amali, tuan-tuan, kita melihat dalam buku buah. Tuan-tuan, keistimewaan kitab sebab saya pernah membaca kitab Al-Um ini. Subhanallah. Setelah membaca kitab Al-Um, tuan-tuan, memang Al-Um sebuah kitab yang hebatlah. Subhanallah. Yaitu, tuan-tuan, dalam kitab Al-Um ini Imam Syafi'i telah mengemukakan pendapat aliran mazhab Syafi'i dengan jelas. Al-Um ini dari segi hukum, tuan-tuan, subhanallah. Banyak di situ fiqh di situ. Kemudian susunan gaya bahasanya indah dan mudah dipahami. Bahasa dalam kitab Al-Um itu terlampau tinggi lah. Sebab dia menggunakan nas-nas Al-Quran yang jelas, hadis-hadis Nabi, subhanallah. Kemudian membincangkan semua perkara yang dengan terperinci. Imam Syafi'i ini memang terperinci. Apabila dia menjelaskan dengan terperinci, teman-teman, subhanallah, terutamanya dalam bidang ibadah dalam Al-Um itu. Kemudian rujukan utama umat Islam dan para pelajar di seluruh dunia sehingga kini, subhanallah, kita merujuk kepada Imam Syafi'i rahimahullah. Subhanallah, Allahu Akbar, ya. Jadi saya rasa itu saja untuk perkongsian pada hari ini berkaitan dengan Imam Syafi'i. Yang baik dari Allah SWT kepada diri saya sendiri. Jangan lupa subscribe Kirana Studio, insyaAllah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe dan komen, ya, tekan like, insyaAllah. Terima kasih.